Hai netizen, welcome to Luruzan Channel dalam kisah selebriti dulu dan sekarang. Nabila Razali, beliau merupakan selebriti wanita Malaysia yang boleh dikatakan dikenali dalam industri seni tempatan. Selebriti yang popular dengan lagu Cumi Cumi ini tidak hanya mempunyai bakat nyanyian, tapi beliau juga hebat dalam bidang lakonan. Video ni Luruzan akan kongsikan kepada anda perubahan Nabila Razali dari dulu hingga sekarang dan beberapa fakta menarik tentang diri beliau. Sebelum Luruzan teruskan, kalau anda suka dengan konten seperti ini, please subscribe dan tekan ikon loceng agar anda tidak terlepas video baru. Selebriti ini terkenal dengan panggilan Nabila Razali, tapi nama penuh beliau ialah Nur Nabila binti Razali. Tahun ini, beliau berusia 28 tahun, lahir pada 13 November 1992 di Petaling Jaya dan membesar di Selayang, Selangor. Beliau dulunya bersekolah di Sekolah Menengah St. Mary Kuala Lumpur dan Nabila merupakan graduan jurusan ijazah Sarjana Muda Seni Bina di University Sains Malaysia Pulau Pinang. Setelah itu, beliau menyambung pengajarannya ke peringkat sarjana dalam bidang yang sama di University Islam Antarabangsa Malaysia. Nabila mula mencorak kerjanya dalam dunia hiburan pada tahun 2013 setelah menyertai pertandingan Akademi Fantasia musim ke-10 sebaris dengan Hel Husaini, Amira Osman, Indah Ruhaila dan Faizul. Walaupun dalam pertandingan itu, beliau seringkali dikejam netizen kerana suaranya dikatakan seperti chipmunk, namun beliau tetap bersemangat dan menerima sokongannya hebat dari peminatnya hingga berjaya mara ke konsert akhir dan mendapat tempat kelima. Selepas habis dari Akademi Fantasia, Nabila terus mengeluarkan single pertamanya yang berjudul Katakan Saja dan lagu tersebut mendapat sambutan yang baik dari peminat. Setelah itu, beliau mula menjinakkan diri dalam bidang lakonan apabila muncul buat kali pertama sebagai pelakon dalam telefilm Bibik Aku Nak Kahwin. Disebabkan beliau ingin menyambung pelajaran, Nabila membuat keputusan untuk memperlahankan rentaknya dalam dunia hiburan. Setelah beliau tamat pengajian pada tahun 2016, Nabila kembali dengan single keduanya iaitu Cemburu dan lagu tersebut telah dijadikan OST untuk drama Arluna. Pada tahun 2017, Nabila ditawarkan berlakon sebagai watak utama di samping Alif Sata dalam drama bersiri Hikayat Cinta Si Pemata Hati. Drama tersebut sedikit sebanyak menaikkan namanya sebagai seorang pelakon. Pada 25 November 2017, Nabila telah memuat naik video menangis di Instagramnya dan video itu telah viral dan mendapat pelbagai hujahan dari netizen. Siapa sangka, video tersebut hanyalah gimmick untuk mempromosi single ketiganya iaitu Pemata Hati. Lagu ini mendapat perhatian yang sangat baik daripada masyarakat dan telah menaikkan nama Nabila Razali di industri seni tempatan. Antara lagu popular lain nyanyian beliau ialah Cahaya Juara dan Vroom Vroom. Pada tahun 2019, beliau muncul membintangi drama bersiri TV3 sebagai watak utama dalam drama Pesan Pada Hati digandingkan bersama Syukri Yahya. Pada tahun 2020, beliau sekali lagi menggalas watak utama bersama Ariel Zafril dalam drama bersiri Seindah Tujuh Warna Pelangi. Walaupun pada mulanya gandingan Nabila dan Ariel kelihatan janggal, namun setelah beberapa episod bersiaran, penonton mula memberikan maklum balas yang positif. Bagi Luruzan sendiri, gandingan mereka serasi dan lakonan Nabila juga sangat baik. Okey guys, ini saja yang Luruzan dapat kongsikan tentang Nabila Razali. Kita doakan semoga kariernya semakin berkembang dan berjaya dalam setiap perkara yang beliau lakukan. Kalau boleh, komen di bawah lagu dan drama Nabila yang anda suka. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ni, please like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video baru yang akan datang.